اللهم انا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كَلبًَا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقيم يا الله يا الله يا الله اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هازم الاحزاب اهزمهم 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 وانصرنا عليهم Ya Allah kami letakkan kamu di batang leher musuh-musuh kami Dan kami berlindung denganmu dari kejahatan mereka Ya Allah hancurkan kumpulan mereka Ya Allah pecahkan pakatan mereka Ya Allah leburkan pendirian mereka Ya Allah musnahkan langkah mereka Cengkamkan anjing-anjingmu kepada mereka Ya Allah, Yang Maha Memaksa Ya Allah, Yang Maha Perkasa Ya Allah, Yang Maha Membalas Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, ya Allah. Yang Turunkan Kita Yang Gerakkan Awan Yang tewaskan Tentera Azab Kalahkan mereka, kalahkan mereka, kalahkan mereka, dan kemenangan untuk kami. A'ba astawfir Allah, أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر الله إن الله كان توابا أستغفر بسم الله علي من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يقاتلونكم جميعا الا في كرم محصنه او من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاكوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون صدق الله العظيم Orang-orang Yahudi dan orang-orang munafik. dengan keadaan bersatu padu sekalipun tidak berani memerangi kamu melainkan di kampung-kampung yang berbenteng kukuh atau dari sebalik tembok sebabnya permusuhan di antara mereka sesama sendiri amatlah keras engkau menyangka mereka bersatu padu sedang hati mereka berpecah belah disebabkan belainan kepercayaan mereka yang demikian itu kerana mereka adalah kaum yang tidak memahami perkara yang sebenarnya. Yang memberi kebaikan kepada mereka. Keadaan kaum Yahudi itu samalah seperti orang-orang dari suku Yahudi yang terdahulu. Sedikit dari mereka. Yang telah merasai akibat yang buruk di dunia dengan sebab bawaan kufur mereka. Dan mereka pula akan beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya pada hari akhirat kelak sikap kaum munafik dengan kaum Yahudi itu. Samalah seperti sikap syaitan ketika ia berkata kepada manusia. Berlaku kufurlah engkau. Setelah orang itu berlaku kufur dan tetap terkena azab. Berkatalah syaitan kepadanya. Sesungguhnya aku adalah terlepas. Sesungguhnya aku adalah berlepas diri daripadamu. Kerana sebenarnya aku takut kepada Allah. Tuhan yang menguasai seluruh alam. Maka kesudahan keduanya bahawa mereka ditempatkan dalam neraka. Kekal mereka di dalamnya. Dan yang demikian itulah balasan makhluk-makhluk yang zalim. Wahai orang-orang yang beriman. Bertakwalah kepada Allah dengan mengerjakan suruhannya. Dan meninggalkan larangannya. Dan hendaklah tiap-tiap diri melihat dan memerhatikan apa yang ia telah sediakan dari amal-amalnya untuk hari esok yakni hari akhirat. Dan sekali lagi diingatkan bertakwalah kepada Allah sesungguhnya Allah amat meliputi pengetahuannya akan segala yang kamu kerjakan. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang telah melupakan perintah-perintah Allah. Lalu Allah menjadikan mereka melupakan amal-amal yang baik untuk menyelamatkan diri mereka. Mereka itulah orang-orang yang fasik derhaka. Tidaklah sama ahli neraka dan ahli syurga. Ahli syurgalah orang-orang yang beroleh kemenangan mendapat segala yang diingini. Selagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Hashr. Surah yang ke-59 pada juzuk yang ke-28. Bermula ayat 14 sehingga ayat yang ke-20. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan tentang watak perangai Yahudi dan orang-orang munafikin. Dan ayat yang kita bacakan ini juga menjelaskan kesudahan orang-orang Yahudi dan munafikin di dunia dan kesudahan yang menanti mereka di hari akhirat. Di samping ayat yang kita bacakan ini mengingatkan orang beriman supaya senantiasa memikirkan apakah persiapan untuk hari kemudian. Apakah bekalan untuk bertemu dengan Tuhan? Apakah kebaikan yang perlu selalu dilakukan? Dengan melakukan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Bertaubat atas dosa dan kesalahan. Bersegera atas kebaikan. Dan mengisi setiap masa yang diberikan oleh Allah dengan perkara-perkara yang bersifat bekalan yang memberi manfaat pada hari dibentangkan segala amalan. Kemudian Allah memberi peringatan kepada orang-orang beriman. Supaya jangan mengabaikan segala perintah Allah. Kerana orang-orang yang mengabaikan perintah Allah sebenarnya mereka membinasakan diri mereka sendiri. Kerana manfaat perintah Allah itu kembali pada mereka bukan kembali pada Allah. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan. Tidak akan sama penghuni neraka dengan penghuni syurga. Men, untuk menjadi satu dorongan orang-orang beriman menambahkan amalan. Kerana siap, kerana sikap dan watak orang beriman menambahkan amalan. Menambahkan takwa mereka. Maka kata Allah tak sama. Penghuni neraka dengan penghuni syurga. Penghuni syurga, mereka lah sebenar-benar orang yang berjaya. Kalau sebelum ini kita menceritakan bagaimana peperangan Bani Nadir. Dan konspirasi yang dibuat oleh Bani Nadir untuk membunuh Nabi SAW. Pengkhianatan mereka dan persepakatan mereka dengan orang-orang munafikin. Pada hari peperangan, bila orang munafikin melihat bahawa Bani Nadir akan kalah, lalu mereka berlepas diri. Mereka melayikan diri melepaskan tangan mereka. Dengan kata lain, mereka meninggalkan Yahudi bersendirian. Sehingga akhirnya Yahudi kalah. Dalam kepungan selama enam hari. Kekalahan yang menghina bangsa Yahudi. Maka Allah Ta'ala menyebut tentang watak orang-orang Yahudi dan munafikin. Mereka bukanlah orang yang berani. Dalam memerangi umat Islam atau berlawan dengan orang Islam. Kata Allah, la yuqatilunakum jami'a ah. mereka tidak mampu untuk memerangi kamu walaupun mereka bersatu mereka tak mampu memerangi kamu walaupun mereka bersatu yakni kalau orang-orang Yahudi bersatu padu dengan seluruh orang kafir dan munafikin yang mengaku Islam kita tahu Yahudi orang kafir memang pihak mereka Manakala orang munafikin juga memihak pada mereka. Kita dah cerita semalam watak-watak orang yang mengaku Islam tapi lebih menyokong Yahudi daripada orang Islam. Lebih menyokong pembentukan negara Yahudi berbanding negara Islam. Lebih membantu ekonomi Yahudi berbanding membantu ekonomi umat Islam. Maka kata Allah kalau mereka bersatu padu untuk memerangi kamu. Mereka tidak mampu memerangi kamu secara terbuka melainkan illa fi qura Melainkan di tempat-tempat yang berpagar atau di tempat-tempat yang terlindung. Au min warai judud. Ataupun mereka akan bersembunyi. Di mana tempat yang mereka boleh sembunyi? Dia watak orang Yahudi, kata Allah. Mereka ini tak akan mungkin memerangi orang Islam secara berdepan. Melainkan mereka akan buat kota, mereka akan buat tembok-tembok yang besar dulu. Mereka akan bersiap sungguh-sungguh, bolehlah mereka berani. Dan ini kita lihat pada peperangan, bukan sekadar yang berlaku pada zaman Nabi SAW. Bukan zaman sekarang. Mereka mereka nak berperang dengan orang Islam, mereka kena kumpul semua dulu, bala tentera. Kumpul dulu. Mereka tak boleh terus tak. Kumpul dulu, dapat jaminan, pertolongan, bantuan, semua orang. Sehingga mereka rasa kukuh. mereka cuba menyerang. Au min warai judul. Atau mereka menyerang kamu dengan bersembunyi. Artinya menggunakan yang lain-lain. Sebagai ejen-ejen. Mereka gunakan ejen-ejen mereka. Mereka umpama pepatah Melayu kata, baling batu sembunyi tangan. Untuk mengadap berdepan, tidak ada keberanian orang-orang Yahudi dan orang-orang munafikin. Ada pun orang munafikin sebab mereka masih mengaku Islam. Mereka takut akan telanjang segala hakikat penipuan mereka. Ada pun orang-orang Yahudi. Cinta mereka pada hidup lebih tinggi daripada mati. Kalau kita tanya orang kafir seluruhnya, apa kelebihan mati? Kelebihan mati di medan perang, apa kelebihan dia? Ketika mana kita bertanya pada orang Islam, kelebihan mati di medan perang, ia adalah syahid yang disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dalam banyak hadis pada awal darah yang bertitis diampungkan dosa bukan dihilangkan sakitnya melainkan seperti gigitan semut orang mati syahid Allah jadikan mereka tak sakit walau ditikam walau ditembak walau dibom melainkan seperti gigitan semut mereka diberikan pakaian kebesaran kemuliaan mereka memberi syafaat kepada 70 ahli keluarganya. Mereka masuk syurga tanpa hisap. Mereka dipakaikan mahkota kemuliaan. Dikahwinkan dengan 72 bidadari. Dan kemuliaan-kemuliaan lain yang banyak. Sehingga ada seorang sahabat dalam satu peperangan berkata ya Rasulullah, ara'aita inkutiltu tu aina ana? Wahai Rasulullah, kalau aku terbunuh dalam peperangan ini, aku berada di mana? Kata Nabi SAW, dalam syurga. Lalu lakinya berkata, yang menghalang aku masuk syurga sekarang ialah kurma di tanganku. Dia berkata, bakhin, bakhin, bakhin. Khabar gembira, khabar gembira. Lalu Faal fa'alqal tamarat, dia buang kurma yang ada di tangannya. Kan ini melambatkan dia mati. Maka dia terus menyerbu musuh sehingga digugur syahid. Orang beriman dalam kisah Sa'ad bin Rabi berkata, aku mencium bau syurga di sebalik gunung Uhud. Orang-orang beriman melihat kelebihan mati itu besar. Terlalu besar kelebihan mati. Kerana itu orang beriman diberikan keberanian. Kalau kita tanya orang kapi apa kelebihan mati? Mereka tak ada kelebihan mati. Kelebihan hidup ada. Tanya orang kapi mana pun. Apa kelebihan mati? Sebab itu para gender Islam. Sebagaimana kata Khalid Al-Walid kepada pemimpin-pemimpin Parsi. Kami membawa tentera-tentera yang cintakan mati. Sebagaimana tentera kamu yang cintakan hidup. Kami bawa tentera yang sayang, cinta untuk mati. Sebagaimana tentera kamu cinta untuk hidup. Kan itulah orang kafir, dia tak akan berlawan secara terbuka pada orang beriman. Melainkan dia akan kumpul dulu kekuatan mereka. Kumpul semua kekuatan. Ini yang disebut dengan maksud kurang muhasanat. Dengan pelindungan yang kuat. Dia mesti kerjasama negara tu, negara ni, negara ni kumpul dulu. Guna PBB, guna EU, guna NATO, guna, guna, guna semua. Okey, berapa lah. Kan? Dan itu yang kita lihat mereka lakukan kepada umat Islam di Filastin. Padahal lawan satu kelompok kecil. Harakah mukawamah Islami Hamas. Kelompok kecil. Duduk di tempat yang bukan maju pun. Bukan negara yang ekonominya tinggi. Bukan negara yang subur sebagaimana negara-negara mereka. Bukan negara yang Menikmati pendapatan tinggi. Mereka tahu negara miskin. Bahkan mereka namakan Gaza sebagai penjara terbesar di dunia. Semenjak di ataupun dilakukan sekatan ekonomi. Sekatan keluar masuk. Buat sekatan keluar masuk. Tak boleh keluar, tak boleh masuk. Melainkan dengan izin Israel. Yahudi. Bukan dengan izin, tapi dengan Yahudi. Atau hari ni bantuan kemanusiaan nak masuk ke Gaza dengan izin Yahudi. Memang masuk daripada pintu masuk Rafah. Tapi ada dihantar hantar dulu ke satu tempat untuk Yahudi periksa. Lepas tu barulah dapat green light, baru masuk ke Rafah balik. Dia punya birokrasinya. Kalau Yahudi kata boleh masuk, boleh masuk. Berapa lori boleh masuk satu hari? 20 lori, 20 lori. Walaupun mereka memerlukan mungkin 700 lori satu hari. Tapi Yahudi dah tetap banyak ni, banyak ni. Buka, ikut Yahudi. Tutup ikut Yahudi. Bukan ikut Mesir. Ikut Yahudi. Sempadang tu milik Mesir. Tentasnya ini kekuatan yang mereka ada. Pun mereka takut berlawan secara berdepan. Kumpul semua ni. Jerman, Perancis. Kemudian semua negara-negara buat undang-undang. Jangan ada buat muzahara demonstrasi menyokong Palestin. Apa tak lagi menyokong Hamas. Tangkap. Di Jerman mereka tangkap. Siapa buat demonstrasi. Di berapa buah negara di Eropah. Kata ini dipanggil kurang muhassanah. Mereka kumpul semua kekuatan untuk lawan dengan satu kelompok kecil. Dan Allah dedahkan dalam Quran. La yuqatilunakum jami'a illa fi kurang muhassanah. Mereka tak berani lawan kamu secara direct. Kemudian saya sebut kata-kata Erdogan. Ni kalau Yahudi perang sendiri, tiga hari je kalah. Kalau dia perang sendiri. Hamas kata bukan tiga hari, tiga jam je dia kalah. Kalau dia perang sendiri. Tapi di gunung semua. Dengan kapal terbang dia. Sampai sekarang dia tak berani masuk secara beramai-ramai. Tak berani masuk. Masuk keluar, duk masuk keluar. Mereka gunakan kaedah daripada jauh. Ini juga makna kurang muhasanah daripada jauh. Asal tak tersentuh. Ini guna ni Raptor 22. Lightning 35. F 35. Yang dianggap pesawat tercanggih di dunia. Yang hanya dijual oleh negara terpilih. Israel akan mendapat semua senjata paling canggih mereka. Semua. Bukan di-upgrade lebih hebat pada mereka. Dia punya pesawat dia upgrade lebih hebat pada mereka. Jadi ini mereka buat. Mereka gunakan universiti-universiti berprestij berprestij untuk memuji Yahudi. Mereka bagi derma 500 juta untuk universiti ini naikkan nama Yahudi. Tapi sebaliknya berlaku. Kerana kekejaman mereka tak boleh lagi ditutup, umpama kata pepatah Melayu, bangkai gajah tak boleh tutup dengan daun pisang. Ini bukan bangkai gajah, bangkai dinosaur. Maksudnya keaibang yang mereka buat tu dahsyat sangat. Hampir 4,000 kanak-kanak dibunuh. Hari 8,350 orang mati. 4,000 dikira hampir 4,000 kanak-kanak dan wanita. Yang mereka dah tak boleh tutup lah. Tak boleh tutup. Yang asal mereka nak kata orang Palestin ni jahat. Akhirnya yang Dunia tengok. Tentang ini reputasi pertama jatuh. Itu disebut oleh muhalilun atau dipanggil penganalisis. Bahawa mereka sudah kalah secara reputasi. Reputasi itu dah kalah. Pertama kata tentera kuat tak masuk-masuk. Duk serang daripada atas sampai sudah. Masih serang daripada atas tak turun-turun. Ini dinamakan Quran Muhassanah. Aumin warai judu atau secara sembunyi je serang. Lepasnya senyap. Berdepan wajah tak berlaku. Lalu Allah sebut antara sebabnya kenapa? Tadi kita sebut sebagian sebab kenapa mereka tak berani berlawan secara terang-terangan dengan Islam. Tak berani. Mereka kena label dulu orang Islam ni, pengganas. Buat satu naratif dulu, biar dunia percaya. Baru mereka serang. Orang Islam tak perlu buat naratif apa-apa. Tak perlu nak lobby apa-apa. Mereka kena buat naratif. Atau kita panggilkan, kita panggilkan satu bentuk labelan. Satu bentuk pelabelan. Pelabelan ataupun pelabelan yang mereka buat, label supaya orang Islam nampak jahat. Label dulu. Satu dunia label. Ini nah, pengganah-pengganah-pengganah mereka pun duk ratiklah lah. Teroris, teroris, teroris. Siapa berjaya bawa mereka sekarang? Begitu takutnya mereka. Saya dah sebut semalam dalam hari ini suat khabar Israel masih membincangkan tentang Al-Aqdus Masih bincang lagi. Iaitu tahun ke-80, tahun kehancuran. Kerana kezaliman yang begitu jahat <coughs> Mereka buat. Maka Allah menyebut antara sebab. Antara sebab lain. Ba'asuhum bainahum syadid. Mereka sebenarnya berbaloh sesama sendiri. Tahsabuhum jami'am wa kulubuhum syata. Kamu menyangka mereka bersatu. Hati mereka berpecah belah. Contohnya saya tengok dalam parlimen Israel. Tu. Gaduh. Antara parti pembangkang dia, dia, dia dia. Dia jerit kuat-kuat. Lebih jerit pada kuat paling memang kita. Lagi. Gaduh besar. Kerana setiap mereka dia ada tumuhat atau kita panggil dia ada keinginan mereka sendiri. Ben sebab dia fail rasuah dia nak ditutup. Dia banyak rasuah, banyak salah guna kuasa. Kalau dia tak mengalih isu, dia mungkin dipenjara. Sebagaimana berlaku kepada beberapa pemimpin sebelum ini. Maka cuba alih. Yang ni pula Dekat pilihan raya dekat ni, dekat pilihan raya. Dengan ada pindaan undang-undang, tunjuk perasaan besar-besar orang Yahudi. Sebelum ni kita tahu bahawa Nabi Allah Musa, waktu mana membelah laut. Laut tidak terbelah satu lorong, melainkan menjadi dua belas lorong. Kerana mereka bergaduh sama-sama kabilah. Sebagaimana Nabi Musa ketika mana mem memukul batu sehingga keluar mata air. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. فَنْفَجَرَتْ مِنْهُثْنَةَ عَشْرَةَ ayna pada alimah kata Allah Taala lalu dalam satu pukulan Nabi Musa jadilah 12 mata air maka setiap kabilah atau kaum mengetahui mata air mana yang mereka mesti minum tanya mereka tak tak boleh nak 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 berkongsi mereka di kabilah-kabilah mereka berdasarkan kepada 12 orang anak Nabi Yakub Kabilah itu terbina dengan 12 orang anak nabi aku sampai hari ini ha, grup ni lain grup ni lain grup ni lain kerana itu Allah sebut ba'suhum bainahum syariq mereka bergaduh besar walaupun kamu menyangka mereka satu hati mereka bergaduh dalam strategi mereka gaduh yang ni kata macam ni yang ni kata macam ni lalu mereka bergaduh yang ni semua letak jawatan yang ni kata kenapa perang kenapa tak buat itu tak buat ini negara mereka berada dalam ambang kerosakan, dengan kejatuhan ekonomi pelancongannya habis sektor awamnya habis bila mereka panggil tentera kerahan tentera kerahan ni mereka ni penjawat-penjawat awam ataupun orang yang bekerja dalam mana-mana institusi kerajaan yang dipanggil untuk perang, dan kadang-kadang mereka tak ada pengalaman perang ini dia punya, dia panggil maknawiat semangat mereka jatuh disebabkan apa bayangkan ini semua kena pergi perang Kita bayangkan di Palestin Dalam keadaan macam tu pun tak semua pergi perang, yang perang Cuma kelompok orang amat yang biasa tetap Jadi civilian tetap civilian Dia tak dikerahkan semua Jadi semua terpisah dengan anak bini Terpisah dengan mak ayah Untuk jadi tentera kerahan Untuk letak dan siaga Yang mereka kata perang ini bukannya sebulan Mungkin setahun Mungkin tiga tahun Mungkin lama mereka pun tak reti nak letak satu tempoh. Walau mereka kata mereka jaisun la Tentu yang tak boleh dikalahkan. Tapi bila tanya sampai bila nak berang. Mereka pun tak tahu. Ada kata mungkin bulan, mungkin tahun, mungkin tiga tahun. Mungkin akhirnya berakhir dengan gencatan senjata. Sebagaimana mereka takut dimalukan dengan gencatan senjata. Macam 2012, 2014, 2017. Dan ini mereka takut kalau berlaku gencatan senjata, mereka kalah reputasi mereka. Habis. Sebab mereka kerahkan semua. 100 pesawat untuk bom 400 hampir setengah juta tentera semua kalah semua kalah dengan EU sokong mereka Senat Amerika sokong mereka dengan bantuan 19 bilion daripada Amerika Syarikat dengan bantuan syarikat ni syarikat besar-besar ni yang makanan segera ni McD pizza KFC semua ni bagi meal percuma yang yang bagi meraikan akhirnya semua syarikat ni jatuh semua semua syarikat ni jualannya merosok teruk. Khususnya di negara-negara Arab. Khususnya. Malaysia kita tak tengok lah negara Arab. Nampak ketara. Tempat tu tak ada orang. Ni kalau kita pergi kat airport Jeddah ni, ni makanan sekena semua tak ada orang. Yang ada banyak, albaik banyak. Yang ni semua tak ada usik. Tak ada. Kosong. Tak payah nak beratur. Baik McDonald's baik KFC, baik Burger King, baik Starbucks. Semua tak nak pergi. Di Kuwait paling ketara sebab dia naikkan signboard. Di kuit. Tu naik signboard tu. Lagi ketara syarikat-syarikat makanan segar yang support Pepsi. Sehingga mereka keluarkan Pepsi. Dia nama Filastin. Nak suruh beli juga Pepsi. Filastin. Ada tulis Palestin. Nak suruh minum. benda-benda seumpama ini Allah terlenjangkan. Segala benda-benda yang bersama dengan mereka. Mereka ingat dengan bersama mereka jadi kuat, rupanya jatuh. Dengan bersama mereka, mereka kuat. Semua support ni, support. Mereka, mereka akan gagah. Rupanya mereka jatuh. Mereka dah gunakan dengan BBC-nya, ABC-nya, CNN-nya, lain-lain media. Sebahagian yang lukis, katung dipecat. Hanya kerana lukis gambar Nathan Yanhu, dia peta Palestin. Ini masalah kapi, dia dipecat. Mana-mana yang cuba buat macam mengkritik Israel akan dipecat. Tapi ini tidak memenangkan mereka. Kita dah sebut mereka taja YouTuber-YouTuber, mereka beli. Mereka paksa owner telegram untuk sekat semua bahan-bahan filastin. Tapi owner telegram tak nak dengar. Tak nak ikut. Sebab itu kita kena kan akses maklumat ikut telegram. Ikut telegram ada. Kalau WhatsApp ni semua susah sikit. Telegram kerana owner dia tidak mahu mematuhi tekanan yang dibuat oleh Yahudi. Sehingga Filastin dia ada banyak channel-channel kat telegram. Dia update selalu. Apa yang berlaku. Mereka ada satu je channel yang dia block semalam. Channel daripada Daristan. Selamat pagi Daristan. Dia block. Sebab apa dia sebuahkan bahawa orang Yahudi sudah mendalat Daristan, kita pangkat cari. Itu pangkat serbu airport semua. Cari. Mana orang Yahudi? Keluarkan. Tunjuk. Kalau tak tunjuk, kita cari. Dekat airport Daristan ni orang pangkat langgar semua airport. Channel tu sebab channel tu yang dia panggil tahriq meng, macam menghasut katanya maka itu saja yang diblok oleh telegram dia panggil selamat pagi dari Disempatlah kita tengok sebelum dia kena blok ini menunjukkan bagaimana mereka gunakan sokongan satu dunia untuk lawan orang Islam sebagaimana Allah sebut dalam Quran Quran wahsana au min mereka gunakan benteng yang kuat ada benteng yang kuat dengan semua sokongan dunia baru mereka berani seorang-seorang mereka tak akan selamat tak pernah berlaku Yahudi seorang-seorang lalu serang. Tak akan. Belakang ni mesti ada. Kuasa-kuasa besar. Yang akan beri senjata dia. Ada dia negara pengeluar senjata antara terbesar di dunia. Secara ranking yang ke-12 terbesar dunia. Penguasa tak lawan, tak boleh lawan. Ni Hamas buat senjata sendiri je. Campur gula, campur siming, campur sabung macam tu je. Ni apa yang kereta kebar di paling canggih sekali tu. Akhirnya kalau dengan satu muatan namanya Yasin nama setiap lubu pandu tu Atas setiap bom tu dinamakan dengan nama nama pejuang-pejuang Yasing satu Yasing satu pula letup kereta kebal dia paling canggih sekali jadi tak ada kekuatan sebenarnya itu. mereka takut yang Allah jelaskan dalam Quran kerana saya katakan tadi sebab pertama orang Islam tahu kelebihan mati kita tuan-tuan bercakap tentang kelebihan mati tak ada orang cakap tentang kelebihan mati selain Islam kita bercakap kelebihan mati, husnul khatimah mana ada orang ceramah husnul khatimah? Tak ada. Tanten pergi cari orang cerah orang, orang ceramah husnul khatimah. Yang mereka ceramah tentang macam mana nak kaya, macam mana hari tua nak menjadi orang kaya raya, menikmati hari pencen. Mereka tak cerita husnul khatimah. Kita orang Islam cerita husnul khatimah kelebihan mati syahid. Sehingga sahabat-sahabat bercita-cita nak mati syahid. Sehingga Nabi SAW alaihi menyatakan siapa yang bercita-cita nak syahid dengan sebenar Walau dimati atas tilam dia, dia tetap diberikan pahala syahid. Sehingga Rasulullah menyatakan, lam yarzu wa lam yanwil ghazwa. Siapa yang tidak mau berperang dan tak ada niat berperang, maka dia mati dalam cabang munafik. Kerana orang Islam berani benda tu. Berani. Orang kafir takut. Dia tengok budak-budak lilit sekebang, orang takut lah. Lilik sekebang pakai pistol mainan, takut lah. Itu cerita orang kafir, takut. Apa yang kat Indonesia semua dia takut. Maka ini kekuatan yang Allah beri pada orang beriman. Akidah. Orang beriman kekuatan dia pada akidah. Maka Allah menceritakan, kerana mereka bergaduh sama-sama mereka, hati mereka tidak bersatu padu. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَقِلُونَ Demikian itu mereka kaum yang tak ada akal. Maksud kaum yang tak ada akal, mereka tidak ada matlamat peperangan. Tidak ada. Ketika mana orang Islam matlamat peperangannya menang untuk mendaulatkan agama Allah, Kalah juga mereka dapat kemenangan dengan syahid. Kita di antara dua janji kemuliaan. Ehdal husnayai. iman nasr wa iman syahadah. Sama ada kita menang atau kita mati syahid. Dua-dua ni menang. Kalau sekiranya kita menang, kita menanglah. Kalau kita mati, maka kita syahid. Maka kita menang. Sebab itu dalam sejarah peperangan Islam tak disebut sebagai kalah. Tentang kita umat Islam yang cerita mayat yang senyum mayat yang berbau wangi. Kerana kita ada kelebihan tu. Allah beri. Mana ada orang kafir cerita mayat senyum, mayat bau wangi. Tak ada. Kita orang Islam yang tunjukkan kegembiraan bila berlakunya mati syahid. Kita baca kisah-kisah yang banyak. Ummu Khalat. Bila Khalat, Muawaz, dan beberapa orang anak dia mati syahid, dia bergembira. Kisah Mu'adzah Al-Adawiyah yang bila mana suaminya silah bin Ashim atau Asyam dan anaknya. Gugur syahid. Dia berkata kepada wanita-wanita yang datang mengunjunginya. Kalau kamu datang untuk ucap takziah, sila balik. Kalau nak ucap taniah, sila datang. Lepas mendapat berita kematian suami dan anaknya, dia berkata. Kalau kamu datang untuk ucap takziah, sila balik. Aku tak terima ucapan takziah. Kalau kamu datang untuk ucap taniah kerana suamiku dan anakku syahid, sila datang. Lihat bagaimana kaum yang berakal. Melihat kematian. Ni kaum tak berakal, dilihat kematian, tamak riwayat hidup. Sebab dia tak nak akal. Dia setakat tu je hidup. Maka ini antara faktor kemenangan Islam. Kemudian kata Allah. Sesudah menyebut tentang rahsia kelemahan orang-orang kafir. Kamathalil ladhina min qablihim qaribah. Kekalang yang akan menimpa mereka sama sebagaimana yang telah berlaku kepada kaum yang terdahulu. Itu kaum Qainuqa. Kita cerita tentang Bani Nadir. Sebelum tu kaum kaum uh, Kainukar yang sombong. <coughs> yang pernah berkata waktu Islam menang dalam perang badar. Perang dengan budak-budak bolehlah menang. Cuba perang dengan kita. Kata Qainuqa. Kita dah cerita kaum Qainuqa ini kaum Qopra. Mereka ini pun tak kerti bertani tapi mereka ahli-ahli perniagaan yang kaya-kaya. Mereka menghina Nabi SAW. Mereka telah mendedah, kita dah cerita kisah seorang wanita Islam yang pergi ke pasar Kainuqa untuk membeli emas, menempah ataupun menempah emas lalu diminta buka purdah wanita itu enggan. Maka dia kat kain belakang bila perempuan itu bangun maka terlondih. Nampak auratnya. Yang menyebabkan orang Islam marah lalu membunuh tokeh emas itu. Dan Yahudi Kainuqa bunuh orang Islam. Akhirnya Rasulullah SAW memberi amaran pada Yahudi kan ikut supaya keluar dari Madinah. Sebab mereka telah mencabur perjanjian. Mengaibkan orang Islam. Dan membunuh orang Islam. Maka kau nukar dah dikalahkan. Lalu Allah kata kepada Bani Nadir. Bahawa kesudahan mereka sama sebagaimana kaum yang terdahulu. Yang telah merasai pahitnya kekalahan. Sebagaimana kata Allah. Zaku wa bala amrihim merasakan kejahatan perbuatan mereka sendiri. Walahum azabun ali Dan bagi mereka di hari akhirat kelak azab yang pedih. Kama salih syaitan. Lalu Allah memberi perbandingan. Orang munafik yang berjanji nak tolong Yahudi ni. Yang bermati-mati yang kata akan tolong Yahudi. Kata Allah bandingan orang munafik bersama Yahudi sama seperti syaitan. Dengan manusia. Bila mana syaitan ini mempengaruhi manusia supaya kufur pada Allah. Jangan ikut perintah Allah. Jangan patuh kepada Allah. Tetapi ketika mana mereka melihat azab Allah, lalu syaitan ini berlepas diri. Dan berkata, Ini bari umming, aku berlepas diri daripadamu. <tuh> ini akhafullah rabbil alamin, aku takut Tuhan sekalian alam. Tentang Allah cerita, memang orang Yahudi ini, dia akan cari bantuan dan pertolongan tetapi kerana asas yang dibina kekufuran ini tanpa asas yang kuat mereka, mereka cuma nak hidup atas dunia mereka mahu kalau mereka la yuammaru alfasana kalau mereka dipanjangkan umur sampai 1000 tahun dan ini yang dilakukan oleh mana-mana orang kafir bila mereka melihat kehidupan mereka terancam mereka tak akan tolong siapa-siapa dan kita tengok Yahudi dulu ke ke mana dia dibantai oleh Jerman. Apa yang mereka terus ungkitkan. Holocaust yang terkena. Yang mengorbankan hampir 6 juta Yahudi. Negara-negara Eropah tak nak terima mereka. Dan keadaan mereka hina. Siapa terima mereka? Negara Islam terima mereka. Kerajaan Islam terima mereka. Orang Islam terima mereka. Mereka masuk ke Filastin. Dia beri ruang. Untuk masuk ke Filastin. Mendiami Pinggir-pinggir Filastin. Sejak zaman Sultan Abdul Hamid lagi mereka dibenarkan. Bukan sebelum itu. Kerajaan Uthman yang pada awal membenarkan Yahudi masuk. Bukan pada zaman Salahuddin membenarkan Yahudi untuk mempraktikkan ajaran mereka di bumi Filastin dibenarkan. Ketika mana mereka dinafikan hak? Ketika mana Filastin berada dalam genggaman Romawi? Waktu dalam genggaman Romawi, orang Yahudi tak boleh praktik agama dia. Maka datang Salahuddin membenarkan Yahudi praktik Bukan memanggil Yahudi balik. Panggil Yahudi balik. Bukan halau Yahudi panggil. Ini tempat kamu duduk. Tempat ibadat kamu. Dia dipanggil Dia panggil orang Kristian pagi. Tak ada masalah. Seperti Yahudi sini mengakui bahawa mereka aman duduk dengan orang Islam. Mereka tidak pernah selesa melainkan bila duduk dengan orang Islam. Sebab orang Islam ni tinggi. Kesabaran mereka tinggi. Mereka tahu dalam bak pemusuhan, pemusuhan mereka bersifat fokus. Mereka bukan rambang macam tu. Fokus. Atau bila ditunjuk oleh Hamas, tawanan-tawanan yang dilepaskan. Yang diberitahu dilayang dengan baik. Yang menggemparkan media Yahudi. Menggemparkan media-media Yahudi. Lalu mereka cuba beri satu komentar yang negatif. Bila mereka mengakui mereka dilayang dengan baik, dijaga dengan baik, dia beri makan sebagaimana mereka makan sebelum ini. Kerana orang Islam, pemusuh mereka fokus. Fokus. Mereka bermusuh dengan yang bermusuh. Tidak bermusuh dengan yang bukan bermusuh. Lepas tu tak ada tuan-tuan kita orang Islam cari nak pergi bakar mana-mana kentuk Yahudi mana. Tak ada. Fokus kita kat situ-kat situ kat lah. Kali tu mereka akui bahawa mereka hidup aman dengan orang Islam. Dan sejarah. Kita baca sejarah Andalusia. Pada zaman kerajaan Islam Umayyah ataupun kerajaan Islam di Andalusia yang dipimpin oleh kerajaan Umayyah. Bermula daripada Abdul Rahman Ad-Dakhil Hingga berakhir kerajaan umatnya Tentang Yahudi berada pada Bukan dalam darajah saniah Kelas yang kedua Bukan mereka berada dalam posisi yang penting dalam negara Mereka menjadi ahli-ahli farmasi Mereka dibenarkan berniaga bukan Mereka juga mencipta senjata bagi pihak negara Islam Mereka dibenarkan untuk bersama Berasimilasi dengan umat Islam Dalam kerajaan dausia. Dia tak ada masalah mereka tak pernah pun orang Islam bunuh Yahudi besar-besaran. Yang bunuh Yahudi besar-besaran, mereka tahu sejarah dan siapa bunuh Yahudi besar-besaran. Mereka tahu. Dan mereka tahu siapa selamatkan Yahudi. Dalam banyak keadaan. Beri ruang lagi, beri ruang. Bahkan dalam Quran menyebut, Wajadilhum billatihi ahsan. Berdebat dengan ahli kitab dengan cara baik. tentang ayat-ayat Quran yang diabadikan. Kita baca Quran. Allah mengajar bila kita berdebat ahli kitab cara baik. Tak ada orang nak berdebat. Dia dia, dia perintah oleh Allah berdebat cara baik melainkan kepada ahli kitab. Di ruang yang banyak. Bukan Islam membenarkan kita makan makanan ahli kitab. Berkahwin dengan ahli kitab. Untuk tunjukkan betapa ada ruang untuk kita bersama dengan mereka. Harus bagi lelaki Islam mengahwini wanita-wanita Yahudi Bagi ahli kitab. Wal muhsanatu minal ladhina utul kitab hillul lakum. Dan wanita-wanita yang menjaga marwah yang menjaga diri mereka. Halal untuk dikahwini oleh kamu di kalangan ahli kita. Sepakat ulama. Boleh lelaki Islam berkahwin dengan perempuan ahli kita. Sama ada Yahudi atau Kristian. Dan sebagaimana ijma ulama, perempuan tidak boleh berkahwin dengan lelaki ahli kita. Kenapa dia sedut kekuatan? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa Lelaki lebih kuat daripada wanita. Kerana perempuan dia akan ikut agama lelaki. Walaupun lelaki banyak ikut perempuan dalam banyak hal tapi bab agama. Bab-bab lain memang lelaki banyak ikut perempuan, bab makan kena ikut perempuan. Beli tu kena ikut perempuan. Itu betul lah bab tu perempuan pauh tapi dalam bab agama perempuan diikut lelaki. Ikut lelaki. Bab lain nampak lelaki takut bini, bab lain. Bab agama memang perempuan dia akan melihat lelaki agama dia apa. Kalau lelaki di Islam Islamlah dia. Ya. Kalau lelaki di Kristian dia di Kristian. Kerana itu Allah benarkan bagi lelaki Muslim berkahwin dengan ahli kitab. Syarat ahli kitab ini mesti muhsanah. Apa maksud muhsanah? Iaitu orang yang menjaga maruah. Orang yang jaga aurat. Yang jaga pergaulan. Bukan perempuan lacu. Bukan perempuan murahan. Perempuan yang ada. Sebab kita orang di perintah cari perempuan yang beragama. Tentu di kalangan ahli kitab ada yang beragama yang jaga maruah. Yang mereka tak akan disentuh melainkan selepas perkahwinan. Yang perempuan ini dibenarkan untuk lelaki berkahwin. Yang ni memang berlaku di Itali berlaku. Sehingga datang arang Vatican tak benarkan. Sebab ini menyebabkan Islam tersebar di Itali. Anak orang Islam berkahwin. Bukan salah satu daripada syarah hadis tentang bagaimana Islam berkembang di Eropah. Dan bagaimana bila Rasulullah menyebut ada dua kota akan dibina, akan dibuka oleh Islam. Pertama kota Konstantinopel, yang kedua kota Rumia. Kota Rom. Kota Rom ni di Itali lah. Vatican City, Kota Rom. Setengah lama mengatakan ia melalui perkahwinan. Bila saya baca tentang perkahwinan orang Islam di Itali, di mana wanita-wanita Itali suka kahwin dengan orang Islam. Kerana orang Islam tak menara, tak budi. Ini balik rumah, tak pukul bini. Lalu mereka suka kahwin. Sehingga datang arahan Vatican untuk jangan berkahwin dengan lelaki Muslim. Tapi ini tak dihiraukan. Dan ini dari sudut bagaimana hubungan orang Islam dan bagaimana orang Islam pernah dan sejarah beri ruang pada Yahudi begitu banyak. Tapi Yahudi tak pernah berterima kasih pada orang Islam. Mereka mereka mengambil kesempatan baik orang Islam untuk mereka merampas tanah orang Islam. Jadi kalau kita fikir kenapa mereka nak Palestin? Tu kan tak mereka tahu negara Islam. Mereka tu orang ini negara Nabi Daud. Tak tuan-tuan Nabi Daud baca sejarah Nabi Daud tinggal di Palestin bukan ditinggal di Israel. Tak ada nama negara Israel. Nabi Daud tinggal di Palestin. Nabi Musa tinggal Nabi uh, Sulaiman tinggal di Palestin. Itu negara Palestin daripada zaman dulu. Tak kata Nabi Daud tinggal kat Israel. Tak ada. Sejarah mereka juga kata begitu. Yang mereka namakan Israel mula berlaku tahun 48. Itu baru nama Israel. Mereka cuba namakan. Orang masih lagi tak lekat nama tu. Orang tetap kata Palestin. Israel duduk kat mana? Duduk kat Palestin. Dia tanya kat mana Israel? Mana kat Tel Aviv tu kat mana? Dekat Palestin. Mereka tak boleh keluar daripada bayang-bayang Filastin. Tak boleh keluar. Bahkan peti dunia dah tunjuk tak ada. Mana ada negara Israel. Atas saya katakan kalau mereka rujuk kepada Nabi Allah Daud. Nabi Allah Daud tinggal di Filastin. Dia bukan tinggal di Israel. Nabi Allah Ya'qub AS dia tinggal di Filastin. Dia bukan tinggal di Israel. Tak ada istilah Israel tu. Israel merujuk pada nama orang. Bukan nama negara. Filastin merujuk pada nama negara. Israel merujuk kepada nama Ya'qub AS. Dalam Quran ada Bani Israel, anak-anak Nabi Yaakob. Israel daripada kalimah Isra dan I. Maksudnya hamba Allah yang berjalan malam. Isra itu yang suka berjalan malam. I, ini Allah. Hamba Allah yang suka berjalan malam. Ini kan Nabi Yaakob dia suka jalan malam kalau musafir. Dan kita pun baca hadis-hadis. Ada dua waktu yang bagus musafir. Pertama malam, kan dia lipatkan dunia. Yang kedua pagi hari, kan dia berkati waktunya. Jadi dua waktu kalau kita nak musafir. Pertama malam hari. Bagus malam hari. Fokus kita. Tak ada nak fikir berhenti beli belah ke tak ada. Straight. Malam gelap. Anak-anak pun tidur. Dia straight. Sampai pun cepat. Jalan pun okey. Cuaca pun sejuk. Yang Rasulullah suka musafir malam hari. Ataupun waktu awal pagi. Subuh. Awal pagi. Sebab ini hadis. Allahumma rahmli ummati fi bukuriha. Ya Allah berkatilah <coughs> hamba-hamba <Alhamdulillah> ku <coughs> yang keluar pagi. Sehingga seorang sahabat berkata, aku tak pernah rugi berniaga. Kan aku pegang hadis ni. Keluar pagi meniaga. Tetapi kita ikut cawang kapi buka kedai pukul 10. masalah kita. Meniaga ni buka pagi-pagi lepas subuh tu. Dah habis duha, pagi -pagi, tu. Ha, buka pagi-pagi. Kau dapat keberkatan. Tapi jangan ikut rentak. Orang kapi buka pukul 10. Kita pun ikut sekali. Buka pukul 10, pukul sebelah. Kita buka awal pagi. Dah habis salat subuh, dah buka lah. Kerana mencari rezeki awal pagi, Allah berkati. Buang lepas subuh tu mencari rezeki. Kerana keberkatan waktunya ada dua waktu, musafir yang diberkati. Tapi bukan bermaksud. Waktu lain kita tak boleh musafir, boleh musafir. Waktu yang diberkati. Yang disebut. Ini cerita Israel. Jadi, mana ambil daripada nama negara Israel ni ambil mana? Malaikan dia muhdath, benda baru reka. Dia tak ada isu bahawa orang Palestin tumpang mereka. Mereka yang tumpang. Dan beri satu nama baru. Lalu mereka namakan negara Israel. Yang belum pernah wujud nama tu dalam mana-mana zaman sebelum ini. Atau saya katakan bila <coughs> Nabi Allah Ibrahim tinggal di Palestin, dia sebut dengan Palestin, tak sebut Israel. Nabi Ibrahim ini dulu lagi pada Nabi aku. Ya ini atuk pada Nabi aku. Ya Melalui ayah Ishak. Ini Nabi Allah Ibrahim. Tinggal kat mana? Filastin. Lari ataupun keluar daripada Babylon, pergi ke Filastin. Dan ramai Nabi-Nabi pergi ke Filastin dan dikebumikan di Palestin termasuk Nabi Allah. Yusuf AS walaupun dia mendiami Mesir lama, bila dia mati, wafat, dipindahkan jenazah di Palestin dan peristiwa yang masyur. Kisah okay, so Nabi Musa keluar daripada kezaliman Fir'aun um, lalu membawa bersama jasad Nabi Allah Yusuf AS untuk dikebumikan di Palestin. Ini cerita Palestin. Maka Allah Ta'ala menceritakan Bagaimana orang-orang Yahudi ni, walaupun mereka dapat pertolongan, kelak mereka akan ditinggalkan oleh orang-orang yang menolong mereka. Gambarannya seperti setan dengan manusia. Yang dulu setan ajak manusia ni kufur, itu gambaran betapa berlepas diri. Waktu melihat azab Allah. Lalu setan kata, aku tak ada kena-mengena dengan kamu. Aku takut Tuhan sekalian. Alam. Baik, kenapa Allah beri perbandingan <coughs> pertolongan orang munafikin dengan Yahudi? Sama cerita setan dengan manusia. Pertama, untuk menunjukkan bahawa orang Yahudi ini kelak, mereka tetap akan berada pada kebinasaan mereka. Saya dah sebut semalam, sejarah Yahudi tidak pernah bertahan lebih daripada 80 tahun. Mereka-mereka akan musnah sebab berlaku kezaliman-kezaliman pada orang lain. Lalu mereka muka, muka akan dihancurkan. Maka Allah menceritakan kalaupun mereka hari ini mendapat mandat, mendapat kepercayaan dunia, kelak semua yang percaya pada mereka tak akan percaya mereka. Tak akan percaya. Dia akan berlepas diri. Cuci tangan. Tak nak dikaitkan dengan apa-apa dengan Yahudi. Sama seperti setan cuci tangan dengan manusia. Waktu melihat azab Allah. Gambaran ialah waktu mereka melihat kekalahan. Waktu mereka melihat keaiman. Mereka tak mampu lagi untuk menisbahkan diri mereka pada Yahudi. Lalu mereka melarikan diri berlepas tangan. Sama macam setan dengan manusia. Kemudian kata Allah SWT. Fakana'a kibatahumah kesudahan bagi Yahudi dan orang munafik. Sebagaimana kesudahan bagi manusia ikut setan. Manusia dan yang ikut setan. Annahuma <tuh> bahawa kedua-dua-dua mereka ini finnari qalidaini fiha. Mereka akan berada dalam neraka dan mereka kekal dalam neraka. Ayat ini nak tunjuk orang munafikin. Demikian juga Yahudi ialah yang kekal dalam neraka. Dan ayat ini juga menunjukkan bahawa orang yang percayakan pada syaitan meminta pertolongan daripada syaitan. Maka ini kufur juga kekal dalam neraka. Wa dhalika jazaa'uz zalimin. Demikian balasan bagi setiap yang zalim. Tapi kenapa Allah sebut tutup dengan perkataan az-zalimin? Az-zalimin di sini kata ulama tafsir ialah al-kafiri. Maksud zalim di sini ialah orang kafir. Buktinya ialah dalam ayat yang lain Allah berfirman wal kafirunahumudzalimun dan orang kafirlah mereka lah orang yang zalim sebenarnya. Tak tahu zalim kat mana? Kita tahu zalim. ada yang zalim pada diri sendiri. Ada yang zalim pada orang lain. Zalim pada orang lain ambil hak orang lain. Fitnah orang lain. Mumpak orang lain itu zalim pada orang lain. Baik zalim pada diri sendiri. Dengan tidak beriman kepada Allah. Dengan tidak mematuhi perintah Allah. Dengan memusuhi segala perkara yang Allah subhanahu wa ta'ala suruh ikut. Maka inilah golongan yang zalim pada diri sendiri. Yang menyengutukan Allah. Zalim pada diri sendiri. Tak nampak dia pukul orang. Ni orang-orang semua berhala, dia tak pukul orang. Baik nampak dia. Tetapi dia telah zalim diri sendiri. Kerana Allah ciptakan dia, suruh sembah Allah lalu disembah lain pada Allah. Dia zalim pada diri dia sendiri. Maka kesudahan setiap orang yang zalim ini ialah dalam neraka. Dimurkai dan dilaknat oleh Allah SWT. Wallahu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.